Nanti dulu. Tahukah anda, barangan elektronik juga boleh digitar semula. USB kabel, keyboard, striker, power bank, mouse. Semua ini boleh digitar semula. Dan lain-lain lagi. Tapi bagaimana ya? Jangan risau, kami ada penyelesaiannya. Senang saja kumpulkan semua barang. Dan berikan kepada kami. Mudah dan selamat. Barang yang rosak usah dikenal. Jangan tunggu lagi. Rujuk butiran ini untuk penyerahan barang-barang anda. Bye-bye.